47 147 Consolation A ni. Consolation A ni. Kasih kamu kisah ke bang? Kecap sa, kamu kecap sikit nampak? Pani pada mana? Kecap sa, kamu kecap sikit nampak? Consolation A ni yang na. Tiket nombor subjek sah, 81. 081. Tiket nombor casa kolat cipri, consolation ini, casa ni kolat cipri. Gram. Casa kolat cipri tiket nombor. Tiket nombor casa kolat cipri mah. Casa ni 10 gram. Tiket nombor casa supri bunga. Anda ke mana? Third first, mana kau bah? Hi, third first. Ucasa dok 106. Third first. Tiket nombor 106. Hi, second. Karma. 109. Second 109. Tiket nombor Casa Supri first prize yang dari champion. Thank you.
Alam mo lang, ang binungko, sungko, akan ang punaha. Kung dahil niya, Pasbeto, ya mana? Ah, dikit sesing punya, dikit sesing punya, sesing aja. Cuma biar apa sih kan?